Pasukan pemanah berkuda Malaysia mempamerkan aksi cemerlang pada kejohanan memanah berkuda dunia ke-15 apabila mengetepikan Mongolia dan Korea masing-masing di tempat kedua dan ketiga. Malaysia yang dibarisi 12 pemanah berkuda menyumbang 2 emas, 2 perak dan 1 gangsa bagi kategori serial shot individu, serial shot berkumpulan dan double shot remaja. Presiden Pertubuhan Pemanah Tradisional Malaysia Pertama Akmal Dahlan ketika ditemui RTM mengakui ia merupakan pencapaian luar biasa memandangkan pertandingan ini cuma diadakan 3 tahun sekali. Kali ini bagi kami pemanah-pemanah berkuda Malaysia, terutamanya yang dalam pertama ini, kami merasakan ini adalah satu peluang yang cukup luar biasa kerana ia hanya datang 3 tahun sekali, bang. Jadi bila 3 tahun sekali ini, dia akan menghimpunkan kurang lebih dalam 42 buah negara berhimpun dan bertanding. Jadi alhamdulillah kami dapat membuktikan bahawa semangat Malaysia boleh itu sebenarnya bukan sekadar dilafazkan tapi boleh diaplikasikan di peringkat antarabangsa. Akmal Dahlan yang juga merupakan pemanah bagi kategori serial shot berkumpulan menyatakan kesukaran yang dialami adalah apabila kejohanan kali ini memerlukan pemanah melengkapkan 5 sasaran berbanding 2 sasaran sahaja bagi kejohanan terdahulu. Pasukan pemanah berkuda Malaysia ke Chungju Korea terdiri daripada 3 kelab iaitu Persatuan Pemanah Berkuda Sidik Sibak Malaysia, Kelab Pemanah Berkuda Merpati Jepang Sarawak dan Pertama. Sementara itu bagi Muhammad Safwan Abdul Rahim yang menyertai kejohanan ini buat kali ketiga, berpuas hati dengan prestasi peribadi dan pasukan apabila dapat menundukkan Mongolia selaku negara pemanah berkuda yang paling tinggi. Mongolia, kerana dia adalah satu negara berkuda, memang cara tunggangannya memang warrior. Memang kita tengok kagum dengan dia orang punya keupayaan dia orang. Sebab dia orang memang negara yang memang sedia ada kuda dan kita nak menandingin dia tu memang satu cabaran yang agak besar. Pasukan pemanah berkuda Malaysia terdiri daripada 8 pemanah dewasa dan 4 pemanah kanak-kanak pada kejohanan kali ini.